Okay, hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Kejap kita tengok. Dan selamat malam kepada semua student dan juga ibu bapa yang berada ataupun menonton di Facebook PTTI. Okay, so malam ni cikgu nak live lagi untuk cikgu explain satu soalan yang menarik cikgu rasa bila cikgu tengok tadi dalam grup Telegram dalam grup Telegram seminar online kelas ada student tanya soalan berkaitan dengan soalan tu dia bagi satu ataupun dua bekas yang mana satu bekas ni dia letak satu mol gas something, satu lagi bekas dia letak satu mol gas something, dan soalan dia tanya antara kedua-dua bekas tu which one yang sama. Kejap lagi cikgu explain dekat dalam soalan ni eh. Okay, before that, siapa yang menonton, kita check dulu. Jelas tak cikgu punya ni? Kejap kita ni. Jelas tak suara? Kalau jelas minta tolong komen jelas dekat bawah. Sekejap kita check dulu. Kita tengok siapa yang ada. Kejap Okay, so topik malam ni adalah chemistry untuk SPM. Okay, sekarang, sekarang kita tengok. Okay, so dekat soalan, basically soalan yang ada student tadi tanya. Soalan tu dia bagi ada dua bekas tau. So, cikgu kotakkan dulu. Dekat soalan ni ada Allah. Ada dua bekas. Okay. So, kedua-dua bekas ni kalau ikutkan soalan ni dia letak bilangan mol yang sama tau. Satu mol untuk gas oksigen dan satu lagi adalah satu mol gas karbon dioksida. So, basically dua-dua ni sama. Satu mol, ini pun satu mol. Tapi dalam soalan bila ditanya antara kedua-dua bekas ni yang mana satu yang sama dari antara. Kejap cikgu nak baca soalan siapa nama dia ni. Tak tahu nama dia apa, dia letak short form je, SNS. Okay, so soalan kata dua tangki di atas mengandungi gas oksigen dan juga gas karbon dioksida. Antara kuantiti berikut yang manakah sama bagi kedua-dua gas? So A adalah bilangan atom, so dia tanya dua-dua ni sama tak bilangan atom dia. B adalah isi padu pada STP. C adalah ketumpatan. Dan D adalah takat didih. Alright, cikgu explain dulu apa maksud dia eh. Okay, bila kita nampak kat sini adalah satu mol. Satu mol gas oksigen. Okay, step yang pertama adalah, boleh dengar tak? Boleh dengar tak? Kalau boleh dengar, cuba komen dengar kat bawah. Komen dulu dengar kat bawah ataupun kita kena adjust kita punya sound kita. Boleh? Kuat eh? Alright, so step yang pertama, cikgu bagi step nak jawab soalan tau, step. Step yang pertama, bila kita nampak oksigen ni, kita kena letak dulu dia punya formula kimia. Okay, nampak oksigen, formula dia adalah O2. Okay, oksigen gas oksigen. Kalau kita nampak gas karbon dioksida, so formula dia adalah CO2. Karbon dioksida kan, CO2. Okey, sekarang ni cuba kita test untuk kita kira isi padu gas pada STP. Cikgu akan ajar macam mana cara nak kira. Tapi bila kita nak kira isi padu gas ni, kita cuba kira isi padu tu gas untuk oksigen O2 dan juga CO2. Okey? Okay, so macam mana cara nak kira? Dalam kimia ni kita belajar, sebanyak kita belajar form 4 dan juga form 5, tak banyak sangat formula yang ada.
formula. Kalau kita belajar physics, banyak formula. Kalau kita belajar at max, banyak formula. Kalau kita belajar chemistry, kita hanya ada 5 triangle. So dalam kes ni, kalau kita nak kira isipadu gas berapa? Okay, kita try kira asing-asing. Isipadu yang ini berapa? Isipadu yang ini berapa? So cikgu akan buat step yang pertama adalah kita buat triangle. Okay, jadi pun sama. Triangle. Okay, step yang kedua. Okay, mungkin ada yang ada yang tahu ataupun tahu tak macam mana kita nak buat formula? Rumah mol dia berada di bawah sebelah kiri. Okay, so dekat formula ni cikgu akan letak bawah sebelah kiri. So yang ini adalah mol. Bawah sebelah kiri, yang ini adalah mol. Sekarang ni cikgu kata kita nak kira isi padu. Isi padu tu adalah V sama dengan tanda soal. Okay, so formula yang pertama, kalau kita nak kira isi padu bagi gas, kita akan letak V dekat atas, isi padu molar dekat bawah. Isi padu molar dekat bawah. Okay, so V dekat atas, isi padu molar dekat bawah. Okay, nilai isi padu molar ni, yang ini, nilai dia adalah constant. Constant tu adalah dia adalah malar. Maksudnya tak berubah. Andai kata gas kita berada pada STP. Okay, ni tak perlu hafal tau. Dalam soalan selanjutnya dia akan bagi STP. So nilai isi padu kita adalah 22.4 unit isi padu molar dm mol negatif 1. Okay, kalau dekat suhu bilik, dia ada dua je nilai dia. Sama ada 22.4 ataupun 24 dm cube mol negatif 1. So yang ni pun sama. Cikgu tulis sekejap STP dengan suhu 22.4. Okay, so sekarang ni dekat soalan, tengok Okay, dekat soalan cikgu nak compare kan tau. Kalau kita ada gas oksigen dengan gas karbon dioksida. Okay, gas oksigen ni mol kita ada, ni soalan nak bagi mol. Kita ada 1 mol. Mol ni 1, cikgu akan letak kat sini 1 mol. Kita nak kira yang ni V. Okay, kita nak kira isi padu untuk gas oksigen berapa. So kita akan ambil 1 mol darabkan dengan STP. STP maksudnya yang ni lah. So ambil 1 darab dengan 22.4. Jadi kita akan dapat 22.4 dm cube. Faham cikgu kata? Kita nak kira oksigen ada berapa isi padu dia. So cara dia adalah kita menggunakan formula ni. Okay, mol ni macam mana cikgu tahu mol? Cikgu tengok ni kat sini soalan dah bagi. Okay, so untuk CO2 sama juga. Ni CO2, soalan dah bagi 1 mol. So berapa isi padu dia? Tutup isi padu. So kita ambil 1 mol. 1 mol darab dengan, okay, tengok dekat soalan, dia kata STP, jadi kita ambil STP. Dalam soalan ni selalunya dia tak akan bagi tau dua-dua untuk pilih. Dia tak akan bagi, dia akan bagi nilai ni. Kita tak perlu hafal pun sebenarnya. Okay, so V sama dengan berapa? 1 darab 22.4, maksudnya dapatlah 22.4 dm cube. Nampak simple lah soalan objektif. Okay, so maksud dia as a conclusion, oksigen dan juga CO2 bila mol dia sama, isi padu dia pun akan jadi sama. Sebab apa? Bila mol sama, isi padu sama. Sebab apa? Sebab kat sini dia constant. Sini constant. Okay, so kita try yang G-same pula Kalau kita ada 1 mol gas oksigen dengan 1 mol gas karbon dioksida, G-same dia sama ke tak sama? Okay, G-same dia sama ke tak sama? Kalau cikgu pecah kepada 2 kan? Kita nak cari
jisim O2 dengan jisim CO2. Okay, so semua soalan calculation, step yang pertama kita buat triangle. Cikgu buat kecil lah sikit eh. Tak muat lah. Sini pun triangle. Main triangle je. Okay, dan bestnya dalam chemistry ni, semua triangle, semua triangle apa pun, kedudukan mole dia berada di bawah sebelah kiri. Bawah sebelah kiri duduk kat sini. So, kat sini cikgu akan tulis mole di bawah sebelah kiri, mole. Okay, so dekat soalan sini kita nak kira jisim. So, formula kita, atas adalah jisim, bawah adalah jisim molar. Atas jisim, bawah jisim molar. Okay, so cikgu lajukan boleh? Tak, seru-seru. Okay, kita nak kira berapa jisim gas oksigen tutup bahagian jisim. Sini tahu, jangan tengok banyak-banyak ni. Okay, tutup bahagian jisim. Okay, nak kira jisim mol darab dengan jisim molar. Mol berapa gas oksigen? Gas oksigen mol dia adalah cikgu komen sikit. Ha, dia dah diperasan ke tak perasan tu? Gas oksigen dia punya nilai mol dia adalah berapa? Nilai mol dia adalah, cikgu komen sikit, vino arisa ada zakuan. Zakuan ini adalah bab 3 form 4. Okey, Masha ada, Harisa ada, Azrul. Azrul ni rajin, Azrul. Azrul rajin dari Pahang, Azrul. Setiap kali live memang Azrul akan ada. Okey. Berapa? Hafiza. Hafiza jawab 1. Nabilah jawab 1. Yes, nilai mol dia simple je. Dia dah memang bagi mol dia 1. So cikgu tulis sini 1. Jisim molar untuk oksigen, cara dia kita akan ambil 2 darab dengan oksigen, kan ada 2 biji. 1 biji oksigen, jisim dia 16. So cikgu ambil 2 darab 16 lah. So end up dekat sini 2 darab 16, 32. So kita dapatlah sini 32 gram. Okay, kalau yang sini pula, jisim CO2 mol 1 darabkan dengan CO2, C tambah 2O, 12 tambah 2 darab 16 berapa eh? 32, 44. Cikgu dah jumpa ni, 44 gram. Beza tau. Okay, so conclusion, 1 mol, walaupun mol gas dia sama. Tadi kita kata bila mol dia sama, isi padu dia sama. Sekarang ni kita kata bila mol dia sama, jisim dia tak sama. Yang ni sama. Okay. Okay, bila jisim dia tak sama, soalan cikgu, ini quiz untuk yang mendengar, kejap lagi cikgu explain. Soalan cikgu, kalau kita ada oksigen dan juga karbon dioksida, ketumpatan dia sama ke tak sama? Cuba komen. Ketumpatan, ketumpatan sama atau tak? Ha, komen je lah. Sama, tak sama, tak tahu. Okay, cikgu repeat soalan. 1 mol oksigen, ya Allah tak nampak dalam buku 1 ni. 1 mol oksigen dengan 1 mol CO2, okay, ketumpatan dia sama ke tak sama? So just komen dekat bawah bagi sesiapa yang mendengar, ibu bapa ke, ada adik ke, ataupun SPM tahun 2005 ke, ha, tak kisahlah tahun berapa, cuba jawab. Kalau kita ada dua benda ni, ketumpatan sama ke tak sama ke tak tahu? Tak. Tak sama.
sama Syahmi. Ha, Syahmi ada eh. Syahmi student OTC. Syahmi kata sama. Aikal Syahmi kata ketumpatan tak sama. Syarifuddin kata tak sama. Sabrina kata tak sama. Masya cakap tak sama. Syazwani cakap tak sama. Arisa cakap tak sama. Okay, ramai cakap tak sama. Reason dia adalah, okay, reason dia adalah kan kita belajar sains ke belajar fizik, kan kita ada formula density ketumpatan. Density eh sama dengan mass over volume. Jisim bahagi isi padu. So, kalau jisim tak sama, maksud dia ketumpatan pun tak sama. Jawapan dia tak sama. Macam mana cikgu tahu ketumpatan dia tak sama? Sebab ada student tanya cikgu tadi eh, dalam grup Telegram, seminar kelas online. Last 2 week eh, kita buat seminar kelas online. Lebih 800 orang student join belajar secara online. So, bila cikgu nak explain, cikgu rasa tak best kalau cikgu menulis dan cikgu explain dalam bentuk video eh. Okay, apa tadi cikgu kata? Sebab apa kita kata dua benda Allah ni mempunyai ketumpatan yang tak sama? Sebab apa? Sebab dua benda Allah ni dia mempunyai jisim yang tak sama. Cara buktikan, ha, cuba kita kira jisim dua-dua ni. Yang ini jisim dia 32, yang ini jisim dia 44 gram. Okay? Oh, Cikgu Umi pun ada. Hai Cikgu Umi. Okay, so cikgu rasa itu je malam ni cikgu. Sebenarnya cikgu tak okay je. Cumanya tak berapa ada energy sikit malam ni. Dia adalah something yang kita go through tadi. Okay, bagi ibu bapa ataupun student yang berada dekat luar sana, yang pertama, step yang pertama, pastikan anda berada dalam kita punya Facebook group Nak Score SPM 2020 ataupun group Telegram Nak Score SPM 2020, sebab dekat situ kita selalu bagi support, kita bagi information waktu bila kita nak live, dan banyak juga perkongsian-perkongsian daripada cikgu-cikgu PTTI sepanjang PKP ni untuk memastikan setiap student-student dekat rumah dapat belajar seperti biasa. Okay, so bagi sesiapa yang belum join kita punya Facebook group Nak Score SPM 2020 ataupun group Telegram kita, nanti just komen je dekat bahagian bawah nak join group, nanti team kita akan support. Okay, so yang itu yang pertama. Yang kedua adalah bagi student-student OTC, cikgu nampak ramai juga yang join tadi, student OTC yang akan enroll ataupun yang akan belajar dengan kita this week untuk seminar online proven result, yang mana kita akan adakan pada 3, 4 dan 5 April, hari Jumaat, Sabtu, Ahad secara online eh. Kejap lagi tersalah faham pula, ada yang kita buat penyimpunan besar tak eh. Kita menyahut seruan government untuk berada stay at home, berada di rumah, tapi itu tidak menjadi penghalang untuk kita untuk belajar. That's why kita masih lagi committed untuk support semua student dekat luar sana. So hari Jumaat, Sabtu, Ahad ni kita akan adakan seminar online proven result untuk 3 subjek, Admat, Fizik dan juga Chemistry, khusus untuk student Form 5 Sains Tulen sahaja. Form 5 yang SPM tahun ni, walaupun SPM dianjakkan ke 16 November, tapi kita tak anjakkan kita punya apa, kita punya tempoh study kita. Macam tak apalah, bulan depan baru study tak eh. Tapi kita gunakan masa tu sehabis baik. So program tu hanya untuk Form 5 sahaja, Sains Tulen. Okay? So anything yang lain cikgu rasa nanti kita akan continue dalam sesi-sesi live seperti biasa daripada cikgu-cikgu PTTI. If sesiapa nak dapatkan information daripada any info related dengan kelas online ke sepanjang PKP ni, okay, boleh layari kita punya website nakscoresPM.com. Kat situ ada information. Kat sini pun ada, ataupun just PM kita. Alright, so thank you semua bagi yang menonton. Okay, nanti kita sambung dalam next session. Bye.